Bayangkan esok pagi kau bangun dan separuh daripada pekerja di tapak pembinaan, di ladang sawit, dan di kilang seluruh Malaysia tiba-tiba hilang. Ekonomi kita akan lumpuh dalam masa 48 jam. Itulah betapa bergantungnya kita kepada pekerja asing, khususnya dari Bangladesh. Tapi ada satu soalan yang jarang orang tanya. Kenapa Indonesia tidak buat perkara yang sama? Kenapa negara jiran kita yang lebih besar, lebih kaya, sumber asli, tidak mengimport ratusan ribu pekerja Bangladesh seperti yang kita buat? Jawabannya bukan sesederhana yang kau sangka, dan ia ada kaitan dengan sesuatu yang kebanyakan orang Malaysia sendiri tak sedar. Kalau kau tengah dengar video ini sekarang, aku nak minta tolong sikit. Kawan aku dari Singapura cakap channel ni tak akan ada masa depan sebab orang Malaysia katanya tak minat isu sebegini. Buktikan dia salah. Tekan subscribe sekarang dan tunjukkan yang kita, orang Malaysia, peduli tentang apa yang berlaku di sekeliling kita. Assalamualaikum dan selamat datang semula. Sebelum kita masuk lebih dalam, aku nak kau faham satu konteks penting. Malaysia dan Indonesia adalah dua negara yang berkongsi bahasa, budaya, dan sejarah. Tapi cara kita menguruskan tenaga kerja asing, terutamanya dari Bangladesh, adalah dua dunia yang berbeza. Dan perbezaan itu bukan berlaku secara kebetulan. Malaysia hari ini mempunyai lebih kurang 2,2 juta pekerja asing yang berdaftar. Daripada jumlah itu, lebih 700.000 adalah dari Bangladesh sahaja. Mereka bekerja di sektor pembinaan, perladangan, pembuatan, dan perkhidmatan. Kalau kau pernah nampak pekerja yang bina LRT Putrajaya atau yang kutip buah sawit di Felda, besar kemungkinan mereka dari Bangladesh. Tapi di Indonesia, angka pekerja Bangladesh di sana boleh dikira dengan jari. Kenapa? Ini dia bahagian yang menarik. Dan aku minta kau ingat soalan ini sampai hujung video, sebab jawabannya akan mengejutkan kau. Mari kita mulakan dengan fakta asas. Indonesia adalah negara keempat terbesar penduduknya di dunia, dengan lebih 277 juta orang. Malaysia pula ada dalam lingkungan 33 juta sahaja. Bayangkan perbezaan saiznya, Indonesia ada lebih 8 kali ganda penduduk berbanding Malaysia. Jadi secara logiknya, Indonesia tak perlu import pekerja dari luar karena mereka sendiri ada lautan tenaga kerja domestik yang belum digunakan sepenuhnya. Tapi tunggu, itu bukan satu-satunya sebab. Ini lebih complicated dari itu. Indonesia sebenarnya ada masalah pengangguran yang besar. Pada 2023, kadar pengangguran terbuka Indonesia adalah dalam lingkungan 5,3%. Bermakna lebih 78 juta orang Indonesia yang aktif mencari kerja tapi tak jumpa pekerjaan. Jadi kalau Indonesia pun ada ramai penganggur, kenapa mereka tak ambil pekerja Bangladesh untuk sektor-sektor yang orang Indonesia sendiri tak mau buat? Jawabannya ada pada dasar kerajaan dan undang-undang buruh Indonesia. Indonesia mempunyai sistem kuota dan sekatan yang sangat ketat terhadap pekerja asing. Di bawah Peraturan Presiden Indonesia Nomor 20 Tahun 2018, pekerja asing hanya dibenarkan menduduki jawatan tertentu yang benar-benar tidak boleh diisi oleh pekerja tempatan. Dan lebih penting lagi, Indonesia mewajibkan setiap pekerja asing untuk membayar apa yang mereka panggil dana kompensasi penggunaan tenaga kerja asing atau DKPTKA, yaitu kira-kira $100 Amerika sebulan untuk setiap pekerja asing. Ini menjadikan pengambilan pekerja asing mahal dan tidak praktikal untuk kerja-kerja buruh AAM. Bandingkan dengan Malaysia. Majikan di Malaysia membayar levy untuk pekerja asing, tapi kadar dan kemudahan aksesnya jauh lebih longgar berbanding Indonesia. Dan untuk sektor seperti pembinaan dan perladangan, kerajaan Malaysia dari semasa ke semasa membuka pintu lebih luas untuk memenuhi keperluan industri. Tapi ini bukan semata-mata soal undang-undang. Ada faktor budaya yang lebih dalam. Orang Indonesia, khususnya Jawa, Sunda, Batak, dan etnik-etnik lain yang membentuk mayoriti penduduk, secara tradisinya bersedia untuk berpindah randah dalam negara mereka sendiri mencari kerja. Ini yang kita panggil migrasi dalaman.
Kalau ada proyek besar di Kalimantan, pekerja dari Jawa akan pergi ke sana. Kalau ladang di Sumatera perlukan pekerja, orang dari Sulawesi akan berhijrah. Sistem ini berfungsi karena Indonesia ada infrastruktur sosial yang menyokong mobiliti dalaman ini, dari rangkaian keluarga besar yang merentasi pulau, kepada tradisi merantau yang sudah berakar dalam budaya Minangkabau dan banyak masyarakat Indonesia lain. Merantau bagi orang Indonesia bukan sesuatu yang pelik. Ia adalah satu kehormatan. Malaysia pula punya senario berbeza. Rakyat Malaysia, walaupun ada yang sanggup berpindah dari Kelantan ke Kuala Lumpur atau dari Sabah ke Selangor, secara umumnya lebih memilih kerja yang lebih baik dari segi upah dan kondisi. Sektor seperti pembinaan dan perladangan dianggap kerja kotor dan masyarakat tempatan. Termasuk mereka yang tiada kerja sekalipun, kerap menolak peluang tersebut. Ini yang ekonom panggil reservation wage, tahap gaji minimum yang seseorang sanggup terima. Reservation wage rakyat Malaysia jauh lebih tinggi berbanding apa yang mampu dibayar sektor pembinaan atau perladangan. Maka wujudlah jurang, dan jurang itu diisi oleh pekerja asing dari Bangladesh, Nepal, Indonesia, dan lain-lain. Sekarang, aku nak kau bayangkan satu senario yang berlaku setiap hari. Di sebuah tapak pembinaan kondominium mewah di Ceras, ada lebih 200 pekerja Bangladesh sedang mengangkat besi, mencampur simen, dan memanjat perancah dalam panas terik. Gaji mereka dalam lingkungan Rp500 hingga Rp2.000 sebulan. Daripada jumlah itu, sebahagian besar akan dihantar balik ke Bangladesh untuk menyara keluarga. Di kampung mereka, Rp500 bersamaan dengan kehidupan yang jauh lebih selesa. Di Indonesia pula, tapak pembinaan yang sama, katakan proyek IKN, ibu kota baharu mereka di Kalimantan, dipenuhi oleh pekerja dari Jawa dan Sulawesi yang berpindah sementara ke sana. Mereka dibayar dalam rupiah, mereka makan makanan yang sama, mereka boleh balik ke kampung setahun sekali dengan lebih mudah. Sistem itu berfungsi karena geografi Indonesia, walaupun besar, tetap dalam satu sempadan negara. Tapi, ada lagi satu sebab yang ramai orang terlepas pandang. Indonesia adalah pengekspor pekerja, bukan pengimport. Mereka menghantar berjuta-juta TKI, tenaga kerja Indonesia, ke seluruh dunia. Ke Malaysia, ke Arab Saudi, ke Hong Kong, ke Taiwan. Pada 2022 sahaja, Indonesia menerima remitan atau kiriman uang dari luar negara sebanyak lebih 9,4 bilion dolar Amerika. Ini adalah industri besar bagi Indonesia. Jadi, secara strateginya, Indonesia lebih fokus untuk mengekspor tenaga kerja mereka sendiri dan mendapat pulangan dalam bentuk devisa asing, bukan mengimport pekerja dari Bangladesh yang akan mengambil peluang kerja warganya sendiri. Kalau Indonesia import pekerja Bangladesh, ia bermakna mereka membazir peluang untuk menghantar lebih ramai orang Indonesia ke luar negara. Malaysia pula berada di hujung yang lain dalam rantaian ini. Kita pengimport pekerja, dan dalam banyak cara, kita telah menjadi terlalu bergantung. Ingat tadi aku cakap pasal jawaban yang akan mengejutkan kau? Ini dia. Ketergantungan Malaysia kepada pekerja Bangladesh bukan semata-mata disebabkan keperluan ekonomi. Ia juga disebabkan oleh kegagalan kita sendiri dalam melatih dan menaikkan taraf kemahiran pekerja tempatan untuk sektor-sektor kritikal. Selama beberapa dekad, kita telah mengambil jalan mudah, import buruh murah dari luar, berbanding melabur dalam productivity dan otomasi. Indonesia terpaksa menghadapi masalah yang sama secara dalaman. Mereka tak ada pilihan lain kecuali bergantung kepada rakyat mereka sendiri. Dan dalam proses itu, mereka membangunkan sistem yang lebih berdikari, walaupun tidak sempurna. Malaysia pula kini sedang berada di simpang jalan. Sektor pembinaan kita masih sangat bergantung kepada buruh asing. Sektor perladangan sawit kita hampir mustahil berjalan tanpa pekerja asing. Dan setiap kali kerajaan coba kurangkan kebergantungan ini, industri menjerit kekurangan tenaga kerja. Tapi ada harapan. Dalam beberapa tahun kebelakangan ini, Malaysia mulai serius membicarakan soal otomasi dan teknologi dalam sektor pembinaan. Kaedah seperti IBS, Industrialized Building System,
sedang diperluas penggunaannya untuk mengurangkan keperluan terhadap buruh manual yang ramai. Kerajaan juga menyasarkan untuk tingkatkan productivity berbanding sekadar menambah bilangan pekerja. Indonesia pula, dengan IKN mereka, sedang belajar sendiri bahwa proyek mega memerlukan tenaga kerja yang besar. Dan ada kalanya tenaga dalaman saja tidak mencukupi dari segi kemahiran teknikal tertentu. Maka mereka mulai membenarkan pakar asing dalam bidang-bidang khusus, walaupun tetap dengan kawalan ketat. Dua negara ini, dua pendekatan yang berbeza dengan cabaran yang berbeza, tapi matlamat yang sama, ekonomi yang kuat, dan masyarakat yang sejahtera. Jadi apa yang boleh kita simpulkan dari semua ini? Pertama, Indonesia tidak memerlukan pekerja Bangladesh karena mereka sendiri ada sumber manusia yang besar. Ditambah dengan dasar kerajaan yang ketat menyekat kemasukan buruh asing murah. Mereka lebih fokus mengekspor pekerja mereka sendiri ke luar negara. Kedua, Malaysia bergantung kepada pekerja Bangladesh dan pekerja asing lain karena kombinasi faktor reservation wage yang tinggi di kalangan rakyat tempatan, keperluan industri yang mendesak, dan juga kegagalan kita melabur dalam automasi dan kemahiran lebih awal. Ketiga, dan ini yang paling penting, perbandingan antara Malaysia dan Indonesia dalam isu ini bukan untuk mengatakan satu lebih baik dari yang lain. Ia adalah cermin yang menunjukkan kita di mana kita berada dan kemana kita perlu pergi. Malaysia yang maju bukan Malaysia yang terus bergantung kepada tangan orang lain untuk membina masa depannya sendiri. Tapi perubahan itu tidak boleh berlaku dalam semalam. Ia perlukan dasar yang berani, industri yang bersedia berubah, dan masyarakat yang paham mengapa perubahan ini perlu berlaku. Dan sekarang kau dah paham sedikit lebih dalam kenapa dunia bekerja cara ia bekerja. Kalau video ini buka mata kau walaupun sedikit, tinggalkan komen di bawah. Apa pendapat kau? Adakah Malaysia terlalu bergantung kepada pekerja asing? Dan kalau kau rasa konten macam ini penting untuk dikongsi, tekan like dan subscribe supaya lebih ramai orang Malaysia dapat akses maklumat yang jujur dan mendalam macam ini. Kita bina community yang berpikir bersama-sama.